innahu ghafurun syakur. Saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kemarin masih di parlimen. Dan di parlimen pula banyak perbahasan-perbahasan yang saya kata mengagut. Duk bincang bab sub babi dalam parlimen. Bab putih. Duk bincang soal-soal remeh di parlimen. Inna rabbul ghafurun syakur, saya bersyukur kepada Allah. Karena pada malam ini saya dapat bersama-sama orang yang saya tidak pernah berjumpa, malah tidak pernah dekat dengan beliau, yang amat berhormat Cikgu Tuan Muhammad Syukri bin Ramli selaku Menteri Besar Kedah. Tak pelih dua kali sebut ni Nayang kita Ustaz Almi pula ada. Nombor telefon beliau 04-970-8601. Siapa nak pergi Perlis, telefon nombor ni. Yang saya hormati Yang Berhormat Kak Tun selaku Tuan Rumah, Yang Berhormat Pak Kuraman selaku Yang Berhormat Kawasan Tuan-Tuan, Yang Berhormat Datuk Ustaz Makya selaku Pesuruh Jaya Pas di Kedah. Saya minta maaf kalau saya tak sebut semua ni sebab saya nak cepat. Yang berhormat, yang berhormat, tuan-tuan dan puan-puan yang di atas dan juga yang di bawah. Saya bersyukur kerana begini ramai yang datang pada malam ini. Ini adalah jentera-jentera yang akan memastikan bahawa Yang Amat Berhormat Menteri Besar akan kekal memerintah di Kedah. Orang yang akan membantu Perikatan Nasional dan akan bekerja keras kerana kita telah menang dengan 32,000 dalam parlimen, dalam PRU yang lepas. Mana mungkin kita boleh kalah kerana PRU 15 kita menang dengan begitu cantik dan hebat dan dahsyat. Tuan-tuan, tuan-tuan masih ingat PRU 15? Bukan soal calon yang dibicarakan. Saya Ketua Bersatu Jerai, Pak Kuraman Yang Berhormat Gok Cepedak daripada Jerai, kami dia selerakkan diri Kedah ni. Tak nak siapa kenai Pak Kuraman dulu ni. Ya, dia exco. Tetapi cara peribadi nak datang menjadi Yang Berhormat tuan-tuan ni tidak terbayang. Saya pun tak terbayang dia nak bertanding di sini. Dan saya dihantar ke Pulau Langkawi. Tak ada siapa yang kenal saya. Semuanya menolak. Nak calon lokal ataupun calon tempatan. Allah, macam-macam. Bukan saja PAS menolak saya, tapi Bersatu juga menolak saya. Walaupun saya Ketua BPN Bersatu Negeri Kedah, dia bertolak juga. Bukan daripada Langkawi. Nak tahu dalam laut pun ada. Dia pun panggil saya ayam dogyang. Sikit punya handsome macam ni dia pun panggil ayam dogyang. Tak apa. Pokoknya saya nak bagi tahu tuan-tuan, bukan soal calon. Kalau Dr. Kuah Beraman boleh dapat 32,000, saya mengalahkan. Saya tak mahu sebut tu tuan-tuan. Saat ni dia marah pula kat saya. Hari tu dia merajuk dah. Tak mahu balik Langkawi dah. Saya dah lama bertugas Langkawi. Saya lama menghidupkan Langkawi, menaikkan Langkawi. Tiba-tiba saya kalah dengan saya. Kenyataan tu Dr. Mahathir Mohamad. Tuan-tuan, saya sendiri tak terbayang menang di Pulau Langkawi. Tapi kerana jentera pilihan raya Langkawi begitu mulia hatinya tuan-tuan. Bila saya diantar ke Pulau Langkawi, saya tanya Yang Amat Berhormat Menteri Besar. Sebab saya tak kenal siapa di Langkawi. Saya tanya dia, Yang Amat Berhormat Dato' Seri, bagi saya sikit hint atau clue, saya nak lantik siapa jadi wakil calon saya ni. Tuan-tuan, nak lantik wakil calon saya,
kena tanya yang amat berhormat Menteri Besar. Saya tak kenal siapa. Dia kata hampir Pulau Langkawi, hampir Kelabak. Jumpa dengan satu hamba Allah, nama dia Ustaz Zubir. Saya pergi tuan-tuan, pergi cari yang mana satu Ustaz Zubir. Jumpalah dia. MB kata kat saya, siapa hang tahu ada Ustaz Zubir ni, siapa dia? Saya kata saya tak kenal, saya kena pergi cari dulu. Dia kata Ustaz Zubir ni nombor satu PAS di Langkawi, dah bertanding 4 kali pilihan raya. 4 kali dia kalah. Dia jual tanah tiap-tiap kali pilihan raya demi parti untuk nak lawan Barisan Nasional pada ketika itu. Masya Allah tuan-tuan, Masya Allah. Bila saya pergi jumpa dengan dia, tuan-tuan, saya dengar suara saya 3 kali. Adjust mic sikit. Masya Allah tuan-tuan, bila saya jumpa dengan dia, dia terus menerima pelawaan saya menjadi wakil calon saya. Dia tak kenal saya, saya tak kenal dia. Tapi tuan-tuan, keikhlasan ini yang saya kata, keikhlasan rakan-rakan PAS tidak boleh dipertikaikan. Alhamdulillah, keikhlasan mereka campur dengan jentera-jentera PAS dan Bersatu. Saya mengaku Bersatu kurang sikit sebab kita baru. PAS sudah lama, alhamdulillah. Tapi kita kena ingat Perikatan Nasional dengan anak baru. Saya dengar tadi Haduk menyanyi pun tak henti nak menyanyi lagi. Dah macam mana Ibrahim boleh menyanyi lagu UMNO lagi. Kita masih baru tuan-tuan. Tapi baru dengan 75 MP ataupun wakil rakyat kita di parlimen. Syukur kita. Dan semua yang ada di parlimen tu, semuanya cekap, pandai dan hebat dan dahsyat. Seperti mana yang baru masuk PAS sekarang ni, semua tuan-tuan, di SSK, Datuk Seri Syahidan Kasim Arhau. Alhamdulillah, PAS menerima beliau, PAS menerima Anwar Musa. Dan ini kita tidak boleh pertikaikan. Dan saya pernah cakap, disik saya kata, kalau saya tergelincir daripada Bersatu, PAS yang akan menjadi pilihan saya kerana keikhlasan mereka dalam perjuangan, khususnya di Pulau Langkawi. Tuan-tuan, apa yang kita plan, dia apa pun plan sebenarnya. Turun dengan saya tadi di airport P8, 2 menteri. Satu menteri pendidikan, satu lagi menteri dalam negeri. Mereka timpa sungguh main negeri Kedah ni. Kita pun tak tahu. Saya pun duk cari bas depan ni, duk tahu mana. Dengar kata dia Langkawi minggu lepas. Hari ni dah balik, mereka sendiri dah tenggelam dalam laut, saya pun tak tahu. Kita doakan mereka agar tiap-tiap tempat yang mereka pergi itu, orang tidak seramai ini yang saya dapat maklumat. Kita harap ini akan berterusan. Tuan-tuan dan puan-puan, saya tak berhajat nak bercakap panjang kerana ramai lagi di belakang saya. Tentulah tuan-tuan akan mendengar ucapan daripada mereka. Cuma saya sedikit saja, selaku Ketua BPN Bersatu Negeri Kedah dan Timbalan Perikatan Nasional Negeri Kedah, timbalan kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar, saya melihat keputusan PRU 15, score sheet yang ada dengan saya, saya melihat tidak ada sebab kita boleh kalah Citra dan Bukit Kayu Hitam. Tak ada sebab, tak ada alasan untuk kita kalah. Saya tengok tuan-tuan balik, tengok berapa yang Dr. Kuraman dapat, berapa yang calon-calon yang dapat. Kita jangan campur yang 2, yang 3. Kita kira dengan pengundi-pengundi di kawasan itu. Tuan-tuan, daripada sini saja saya tengok Bukit Kayu Hitam,
Felda Bukit Tangga. Ini semua kawasan-kawasan yang menarik, tuan-tuan, yang perlu tuan-tuan tengok dan lihat. Sekolah Kebangsaan Datuk Wan Kemara Changlun, Sekolah Kebangsaan Batu Sembilan Changlun. Tuan-tuan balik buka scholarship, tengok keputusan-keputusan yang saya sebutkan. Tuan-tuan, seperti mana yang saya kata tadi, calon tidak mustahak. Yang mustahak ialah gerak kerja di bawah. Yang mustahak adalah pacaba-pacaba yang bertugas masa PRU 15 ini. Kekalkan mereka. Hanya bahagi dua saja. Tuan-tuan, kita tidak akan kalah di Tera, kita tidak akan kalah di Bukit Kayu Hitam. Cuma saya sekarang ni duk pening kepala pasal ramai sangat duk mai jumpa saya nak jadi calon. Yang tunggu di airport nak jadi calon, yang pergi sampai Langkawi nak jadi calon. Tak ada fikir kita pasal ramai. Maknanya kita tidak ketandusan kepimpinan di negeri Kedah. Ramai yang boleh bertanding. Tapi tuan-tuan, keputusannya akan dibuat oleh Tan Sri Ustaz Hadi dengan Tan Sri Mahyuddin Yassin. Biarlah kita tinggal kepada kepandaian mereka. Dan tuan-tuan, seperti mana tuan-tuan menerima Dr. Ku Abdul Rahman, saya minta kepada tuan-tuan terimalah siapa saja yang dihantar ke Jitra dan juga Bukit Kayu Hitam. Saya nak baca pantun ni yang tuan-tuan pernah dengar lah, selalu keluar dalam TikTok. Kalau tuan hendak memancing, jangan lupa bawa umpan. Kalau tuan tak nak dikencing, jangan sokong Pakatan Harapan. Yang ni siapa sebut ni? Datuk Seri Ahmad Mazlan. Tapi sekarang bercium mulut, jadi susah kita nak memikirkan hal ini. Dijawab oleh Tan Sri Anwar Musa di Senawang, kata dia, kalau tuan hendak memancing, jangan lupa membawa umpan. Sudahlah, sudahlah kamu kena kencing, air kencing pula hendak dimakan. Ini jawapan Tan Sri Anwar Musa. Bukan pantun ni pantun saya, tapi pantun Datuk Seri Ahmad Mazlan dan juga Tan Sri Anwar Musa. Terima kasih dan saya mengucapkan tahniah kepada kepimpinan di Gebang Pasu ini oleh kerana program pada malam ini berjaya. Dan tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa bila tiba masanya, bila tiba gongnya berbunyi, ayo bantulah tuan-tuan di tempat-tempat lain juga. Sekiranya tuan-tuan ada adik-beradik di Merabuk, ada adik-beradik di Langkawi, ada adik-beradik di Padang Serai, ada adik-beradik di Bali, telefon mereka. Bantu. Kerana kita nak kekalkan menteri besar kita ini meneruskan perjuangannya. Kerana kita percaya dan yakin bahawa Yang Amat Berhormat Datuk Seri Sanusi is the best for Kedah. Setakat yang kita dapat tahu setakat ini. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya minta ampun kerana saya terpaksa meninggalkan majlis kerana ada satu program lagi. Terima kasih banyak.